let it bang, bang. Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni nak tunjuk sebelum ni lebih kurang seminggu atau 2 minggu ada kucing liar mari umur kawin. Nampak dia sakit-sakit demam-demam batuk-batuk. Belum ni kami makan saja tapi apa ni? Nampak dia batuk kita beri daun daun rebusan ni apa ni? Duri kemang tapi tak jadi juga. Jadi hari ni pergi kedai kucing. Eriket Parker dia bagi ubat ni lah. Ni ada ubat untuk sema, batuk dan juga ubat demam. Ni aku dah baca, dia suruh baca dengan air. Nanti dia nak kasih tera ke kucing tu. Harap kucing tu sembuh semula seperti dia kala. Tapi sebelum ni nampak makan okey, cuma 2-3 hari nampak kurang sikit makan. Kita tengah guna ubat ni pula. Kalau berjaya dengan izin Allah SWT, insya-Allah kucing itu boleh hidup balik dan segar balik, boleh memulakan kehidupan seperti biasa. Okey, sekejap lagi bagi dia ubat. Ciao. Ni tahu kucing tadi, ayat tadi. Ni dia kurus sikit ni, nampak kurus. Tapi dia manja. Tapi dia kurus. Tengok. Dapat dah, nanti kita aku ubat deh. Ni bagi dah makan ni sini. Macam ni. Ni dia nampak segar sikit. Tapi agak-agak kita beri ubat ni dia apa ni, dia boleh telik lah ubat ni. Kita nak beri segar dah mak pasal demo ni. Tengok bersin. Bahaya ni. Okey, sebelum tu kita pakai mah dulu dah. Kita pakai mah dulu. Mari. Lepas tu pastikan kita sanitas tangan dulu. Dulu kita beri ubat dia. Saya letak dulu. Okay. Lepas tu kita bakar. Jadi ini apa Nabi dia ada god. Ada ini. Makan dia. Tu. Makan dia. Tu. Hidung tu. Tak hidung. Bingung. Jumpa. Ubat. Kentok masuk mulut ia ke apa? Masuk mulut ia. 1.5. Yang ibu ke mulut tak? Tengok. Sedap yang makan. Sedap. Habis hari tu. Dia sedap makan. Kita tengok lagi ya. Ya. Betul. Okey, baru selesai kita bagi ubat dia 1.5 ml. Ubat untuk sema, batuk daripada demam kucing lah. Agak-agak apa ni? Dia berasuh pulih dah. Okey, dah. Nanti kita tengok sehari 2 lagi, mungkin esok kita beri pula ubat.
tengok sehari dua lagi kalau dia molek, alhamdulillah. Okey. Settle Roger. Ni tu baru lepas. Aduh, baru lepas makan ubat ni. Hari ni baru lepas makan ubat. Mana? Sedap ke makan ubat? Sedap? Oh, mai bulu lalu makan ubat. Segar-segar ni tahu pula. Tengok email. Tengok email.